Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat kembali ke podcast Pusat Pengajian Komunikasi yang dinamakan sebagai Communication Mind ataupun ComMinds. Sekarang kita sudah berada dalam episod 3 dan hari ini kita ada seorang tetamu istimewa yang saya akan perkenalkan sebentar lagi. Sebelum tu, saya nak ajak penonton-penonton di luar sana untuk balik menonton kepada episod 2 dan episod 1 yang telah kita siarkan sebelum ni, yang telah menampilkan dua orang pensyarah dari Pusat Pengajian Komunikasi. Jangan lupalah bagi sedikit like, komen, interaksi dengan kita, sebab podcast kita ni sebenarnya kita nak perkenalkan pensyarah-pensyarah di Pusat Pengajian Komunikasi, terutamanya pendidikan telah mereka lakukan. Baik, tanpa melengahkan masa, kita pun tak nak formal sangat. Sebelum ni kita dapat juga sedikit feedback Prof. Podcast ni kita santai sikit, so kita nak cuba buat lebih santai insyaAllah hari ni. Saya akan perkenalkan tetamu istimewa hari ni. Beliau merupakan alumni Pusat Pengajian Komunikasi, menjalankan pengajian sarjana di sini, selepas tu PhD di sini, dan sekarang alhamdulillah tahniah sebab Profesor Dr. Rizky Bandana daripada Mercu Buana Universiti Jakarta Indonesia telah pun kembali ke Pusat Pengajian sebagai tetamu dan juga baru saja mendapat profesor penuh dari Indonesia, betul tak? Ya. Mungkin Profesor Rizky Bandana boleh perkenalkan diri? Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelumnya terima kasih kepada Associate Profesor Dr. Saifuddin. Sama-sama. Ya, senang sekali boleh dijemput kembali ke Pusat Pengajian Komunikasi USM ya. Sebab memang saya master dan PhD saya berasal dari sini. Tahun bila tu, Prof? Saya master itu start 2010. Oh, cool. Lepas tu Konvo 2012. And then sambung PhD pada 2015. Dan Konvo pada tahun 2019 kalau salah. Ya, 2018 macam tu ya? 18-19 ya. Beberapa tahun yang lepas. Ya. Wow, okay. Mungkin yang di luar sana ada kebanyakannya juga student PhD yang menonton. Mereka tanya, siapa agaknya supervisor semasa dan dalam kajian apa Prof lakukan dulu di USM, di School Communication ni? Ya, jadi semasa master itu saya ambil Film and Broadcasting. Kalau Film and Broadcasting itu program coursework ya, untuk supervisor film. Waktu itu adalah Associate Profesor Dr. Rohani. And then untuk tesisnya itu penyelia saya adalah Associate Profesor Dr. Koyok Lim. Oh, okay. Itu semasa master? Semasa master. So, saya mengambil bidang media dan komunikasi. Walaupun secara khas itu saya dalam bidang film and broadcasting. Kalau PhD, penyelia saya Associate Profesor Dr. Azman Azwan Asmawati. Wow, okay. Pensyarah yang cukup dikenali, samalah macam sebelum ni juga ya? Ya. Pengalaman menjalankan PhD sini macam mana? Pengalaman itu sebenarnya bagi saya sangat menarik sekali ya, karena bukan hanya pengalaman dari segi akademik, tapi pengalaman hidup pun juga didapatkan ketika di sini. Baik. Iya. Itu yang kita nak. Kalau dia nak buat PhD kan, yang tonton video ni, kita nak mereka dapat daripada mantan alumni yang telah berjaya macam Prof, supaya lebih ramai lagi pelajar akan datang yang berpotensi untuk mohon dalam program kita, insyaAllah. Okay. Baik, tentang motivasi menjadi seorang, kalau di Indonesia dia panggil dosen kan, bagaimana boleh daripada saya difahamkan dulu bekerja di industri. Betul tak? Di industri TV ya? TV di Indonesia. Lepas tu macam mana daripada industri TV boleh ada motivasi dan minat nak jadi seorang dosen ni? Ya, ini pergi jauh lah. Lepas tu nak jadi, sampai sekarang dah jadi TNC. Saya tu pun nak mention tadi. Sekarang ni Profesor Dr. Rizky merupakan timbalan Naib Chancellor ataupun Deputy Vice Rector untuk sumber daya di Mercu Buana Universiti Jakarta kan? Ya, betul sekali. Sebenarnya cita-cita saya bukan menjadi dosen. Tapi cita-cita saya adalah menjadi filmmaker. I see. That's why kenapa semasa sarjana tuh saya mengambil bidang broadcasting. Selepas lulus S1 ya, kalau di Indonesia disebut sebagai S1. Undergrad ya. Itu saya bekerja di 2 televisi station swasta, lagi 1 television yang dimiliki oleh negara. We call it Televisi Republik Indonesia, TVRI. Ya, di sana banyak pengalaman yang dapatkan. Lepas itu saya juga banyak terlibat dalam pembuatan film-film dokumenter. Film saya pun pernah juga short movie saya ya, pernah tayang juga di Pawagam. Wow, tajuk apa tu?
ada beberapa tajuan. Wow. Terbaik. Tapi at the same time, Universitas Mercu Buana yang merupakan alma mater saya, dia meminta saya untuk tolonglah bantu mengajar di sana. Oke, sebagai part-time lecturer. Setelah pas itu, saya diminta untuk apply full-time lecturer, dan artinya saya harus resign dari television tersebut. Dan nampaknya setelah 1-2 semester mengajar, saya merasa it's part of my passion mengajar tuh. Jadi I decide to meninggalkan Dunia TV dan terus sambung master dan juga PhD saya. Baik, saya rasa itu satu pengorbanan yang bermakna kerana selepas dapat PhD, sekarang telah bekerja di Mercu Buana dan akhirnya juga berjaya mendapat professorship dan juga memegang jawatan yang penting di universiti dan membantu dalam dunia pendidikan kan. Tahniah diucapkan. Dan kita dari Pusat Pengajaran Komunikasi sangat berbangga lah dengan alumni-alumni kita yang sangat berjaya, dan ia sebenarnya membuktikan juga bahawa program kita di sini dapat juga sama-sama melahirkan graduan-graduan yang boleh menyumbang balik kepada negara, terutamanya negara serantau. Serumpun lah sekarang ni. Hashtag dia serumpun dekat luar, kalau mereka nak guna hashtag serumpun adalah membantu dalam kita punya serumpun Malaysia-Indonesia kan. Baik, kita nak bercakap lebih banyak sebab ni adalah podcast penyidikan sebenarnya. Kita nak promosikan atau memperkenalkan lah penyidik-penyidik dari pusat pengajian, dan mereka juga yang banyak menjalankan penyidikan macam Prof banyak menjalankan penyidikan bersama dengan penyidik-penyidik dari pusat pengajian komunikasi. Jadi boleh Prof ceritakan bidang kepakaran Prof untuk penyidikan sebenarnya? Bidang kepakaran saya adalah pada bidang media dan komunikasi, film dan televisi, tapi khasnya kepada environment. Okey. So memang kalau merujuk daripada tesis PhD saya, tesis master saya, memang saya banyak fokus di bidang media dan komunikasi. Lepas itu juga berkolaborasi juga dengan lecturer dari Pusat Pengajian Komunikasi ini. Dan memang yang menarik adalah mungkin nanti bagi rakan-rakan yang menonton ada plan mau sambung PhD ataupun master, dunia akademik adalah dunia sangat menyenangkan. Karena kita mendapatkan pengalaman, apalagi kalau kita research. Research is challenging. Saifuddin. Betul. Bagaimana kita boleh berinteraksi dengan orang lain, kemudian membuat penyelidikan yang beretika, yang terutamanya significance daripada research itu bisa bermanfaat bagi masyarakat. Itu sangat penting sekali. Bercakap tentang dalam media, komunikasi, lepas tu filem dan juga environment. Kalau di Indonesia dia panggil lingkungan. Di sini kami panggil alam sekitar atau persekitaran kan. Samalah bidang kita Prof. Jadi apa sebenarnya yang membuat Prof begitu berminat untuk mengkaji topik ni bersama dengan rakan-rakan kolaborasi? Saya sendiri pun banyak juga kolaborasi dengan Prof. Terima kasih untuk peluang tu. Dan banyak juga kolaborator daripada tempat lain kan. Macam mana Prof boleh akhirnya berfokus kepada topik ni? Kerana melihat daripada aspek-aspek yang ada saat ini trend saat ini, bagaimana masalah-masalah lingkungan ini menjadi sebuah tugas besar lah bagi kita nih, academician. Ini tugas kita bersama untuk membuat penyadaran kepada masyarakat-masyarakat yang memang belum mendapatkan maklumat tersebut. Sehingga melalui media dan komunikasi, kita mengetahui dalam media itu ada TV, ada film, ada sosial media. Melalui platform tersebut, kita boleh melakukan semacam, bukan campaign tapi kita mengkomunikasikan advokasi, suatu hal yang sifatnya positif, tapi bagaimana untuk mengajak semua halayak ramai, seluruh stakeholder untuk menjaga lingkungan, untuk memperhatikan lingkungan persekitarannya. Karena kalau bukan kita, siapa lagi yang akan menjaga? Betul. Di sisi lain memang kita mengetahui bagaimana isu-isu global pemanasan global, kemudian dan isu-isu lainnya yang memang sekarang menjadi hot issue menjadi bahasan di dunia. Salah satu penyelidikan yang Prof dah lakukan, Prof Rikilas lakukan baru-baru ini ada berkenaan dengan kempen analisis terhadap kempen bag-bag plastik di Bali. Bagaimana kempen tersebut yang dilakukan oleh seorang
dipelopori oleh seorang remaja berusia belasan tahun berjaya membuatkan perubahan kepada isu plastik di Indonesia, khususnya di Bali, yang disebabkan oleh over tourism kan. Kita tahu Bali memang sangat terkenal dan sebagainya. Saya rasa perkara ini berlaku di kebanyakan tempat yang di Indonesia kata para wisata di sini pelancongan. Kajian tersebut sebenarnya menarik. Saya juga berkesempatan untuk terlibat dengan kerjaan itu. Bagaimana Prof melihat kajian-kajian sebegini, macam Prof tadi cakap, penting untuk masyarakat boleh lebih ramai lagi pendidik-pendidik untuk terlibat sama. Apa cadangan Prof untuk meningkatkan pelibatan lebih ramai peneliti dalam bidang lingkungan ni? Sebenarnya ini berasal daripada sensitivitas kita sebagai manusia ya. Bagaimana melihat masalah yang ada ini, sehingga kita yang sebagai academician melakukan research terkait masalah-masalah tersebut. Berasal dari masalah tersebut, kita publikasikan dalam jurnal kah atau buku dengan ekspektasi bahwa ramai orang yang membaca, lepas itu dia akan mengurangi. Kita tidak bercakap menghilangkan, tapi how to reduce, ya, mengurangi masalah tersebut. Ya, bermula daripada plastic bag. Selepas plastic bag mungkin ada masalah-masalah lain yang secara continuity ya, secara berkelanjutan itu bisa dijalankan. Boleh dilakukan. Kalau kita cakap tentang filem kan, saya bukanlah orang dalam filem, tapi saya pun penonton filem. Mengapa Prof agaknya kurangnya filem-filem yang bergenre alam sekitar, baik di mana-mana negara lah? Kalau ada pun ada beberapa sahaja kan. Agaknya kalau di Indonesia banyak tak? Sama sih, sedikit juga. Kenapa agaknya itu? Karena tak dapat duit. Iya. Seorang produser atau eksekutif produser ketika dia mendapatkan project untuk membuat film dengan tema alam sekitar, mesti tak ramai peminat nonton. Yang ramai itu yang hantu-hantu. Itu ramai penonton datang. So itu tak akan tak akan balik uang tak akan balik. So dia akan rugi. So that's why, sebab itu kan very capitalism ya. Bagaimana dia mengeluarkan uang modal yang besar untuk to produce one of films, and then dia kena balik. Nah, kebetulan isu alam sekitar ini ramai tak nonton. Apalagi generasi Z yang menjadi target audience ya. Itu confirm mesti akan rugi. Mungkin kita perlu adakan satu perbincangan dengan industri dan sebagainya untuk lihat bagaimana cabaran yang boleh diatasi kan Prof kan? So bercakap tentang cabaran, sebagai seorang penyelidik dan sekarang merupakan vice rector, pemegang jawatan yang besar di universiti, macam mana Prof balancekan masa antara pendidikan lagi, tanggungjawab dalam, ada mengajar lagi tak Prof sekarang? Ada mata kuliah lagi lah? Ada. Mengajar lagi kan, keluarga lagi, lepas tu personal life lagi, dan juga pada masa yang sama nak buat penyelidikan. Macam mana tips yang Prof Rizky lakukan untuk balancekan masa, seimbangkan? Tipsnya adalah time management. Untuk mengajar, saya memilih untuk mengajar setiap hari Sabtu. Sebab kalau di Mercu Buana ada pilihan mengajar di hari Sabtu atau hari biasa tapi malam. Kenapa? Karena hari biasa itu sudah habis dengan benda-benda yang sifatnya menjadi tanggung jawab sebagai vice rector. Lepas itu, kalau yang sifatnya individual research dan lain-lain, saya selalunya datang office pagi, jam 6 keluar dari rumah, sampai office tuh boleh dikatakan one of yang paling pagi. Contoh jam 6.30 itu sudah sampai, dan start office jam 8. Masa 6.30 sampai jam 8 itu, saya selalunya buat penyelidikan saya. Buat research tuh? Buat research, buat hal-hal yang sifatnya individual, saya sebagai lecturer, kewajiban sebagai lecturer. Lepas tu jam 4, jam 5 sudah balik office, I fokus untuk keluarga. I hilangkan, sebelum masuk rumah tu, I mencoba menghilangkan seluruh problematika, masalah-masalah. So, begitu I sampai rumah, I tak akan membawa masalah tersebut dalam rumah, dan boleh sharing masa dengan keluarga. Betul? Jangan kata Prof, kalau saya pun, saya masa on way drive balik tu, keluar dari pintu universiti pun saya dah
letakkan sikit lah kerja-kerja semua di belakang kan. Kita balik, kita nak rehat, Betul. nak having our me time, tonton drama. Tapi kalau kadang-kadang ada perkara yang mendesak tu, tak ada masalah lah kan. Tapi Itu penting. Dr. Saifuddin, kalau saya malam-malam tanya research saya, Itu mendesak. Itu mendesak. Itu mendesak. Itu cuma deadline kan. Baik. Bercakap tentang pengalaman dan pendidikan, apa lagi yang Prof ingin lakukan? Sebab Prof masih muda dan baru dapat profesor. Sekarang pun dikenali dalam bidang media dan komunikasi, filem secara khususnya sekarang dah fokus kepada environment. Apa plan perancangan akan datang? Pendidikan bagaimana ingin dilakukan lagi? ini soalan yang sulit. Tapi paling tidak in general, saya berusaha untuk fokus pada research bidang ini. Dan kemudian bagaimana riset ini saya implementasikan kepada masyarakat. So kita sebagai academician, tugas kita bukan hanya buat research, publish paper. Publish paper mungkin yang akan baca kalangan-kalangan academician saja. Tapi bagaimana kita berkontribusi kepada masyarakat merujuk kepada hasil research tersebut. Baik. Bagaimana kita melakukan campaign, melakukan diskusi-diskusi, perbincangan-perbincangan kepada masyarakat untuk memberikan wawasan tentang menjaga lingkungan tersebut. Jadi macam mana tips Prof untuk mungkin pensyarah baru yang juga ada menonton ni kan, kita tak tahu segmentasi audience. Kita so far kita lihat ada dalam kalangan pelajar yang ingin lanjutkan PhD, Master dan sebagainya. Ada juga yang pensyarah baru, ada orang awam yang juga menonton podcast ni. Kalau untuk pensyarah baru secara spesifik kan, yang mereka baru melangkahkan kaki, apa Prof punya saranan bagi mereka, bagaimana mereka nak cari bidang yang boleh mereka minati dan sebagainya? Saranan pertama, dia harus mencari tahu passion dia apa. Sebab kalau kita sudah starting from our passion, insya Allah itu akan akan melakukannya itu akan happy. Contoh, I suka football mungkin ya. So boleh saja buat research yang berkenaan dengan football. Tapi dalam konteks apa? Dalam konteks lingkungan kah? Dalam konteks medianya, platform media, dan sepertinya. Baik. Paling tidak starting from our passion. Jangan dipaksa. Kalau dipaksa nanti tak habis research tersebut. Tak minat tapi buat dengan terpaksa. Yang tu pun tak boleh. Setuju. Sebab kita sebagai penyidik kena pasti. Betul. Apa minat kita dan sebagainya kan. Dan konsisten. Konsisten Ya. Betul. Baik, kita dah ke soalan yang mendekati soalan terakhir. Cepat perbincangan ni sebab saya pun dah selalu berborak dengan Prof Rizky secara peribadi. Jadi mungkin perbincangan tu agak laju. Apa cabaran terbesar sepanjang kerjaya sebagai seorang pensyarah ni? Sebab bukan sahaja dari perspektif sebagai voice rector, tapi sebagai pensyarah secara umumnya. Sebagai pensyarah secara umum, sekarang kita hidup di era teknologi digital. Bagaimana godaan artificial intelligence dan bagaimana menjaga etika dan integriti berkenaan dengan hal tersebut. Kita harus menjaga hal-hal yang berkaitan dengan etik, tapi semua tujuan itu dapat tercapai. Itu yang penting. Kita punya target, contoh KPI dalam 1 tahun kita punya Scopus 2. Ya kita jalankan itu dengan baik. Tapi beretika juga. AI is our tools yang boleh membantu. Tapi not replace us kan? Not replace us. Ya. Betul. Tetap human jadi. Macam mana cabaran personal yang dihadapi setakat ni? Apakah yang mungkin satu dua yang paling diingati? Mencabar juga buat macam ni. Apa dia? Ya, yang paling mencabar adalah masa ya. Karena tidak semua orang untuk menghandle masa ni sangat susah sebenarnya. Ada tak anak atau isteri komplain tak cukup masa? Ada. Itu mesti ada. You busy you. So counter baliklah. Bagi baliklah masa tu. Ya, bagi gelak-gelak saja. Macam tu. So, sekarang ni dah ada juga persatuan bola sepak yang Prof sendiri organize kan? Ya, betul. Tu busy lagi tu. Itu sebenarnya untuk obat stres. Oh ya. So kalau kita sudah penat kerja sehari-hari, bolehlah hari Ahad pagi tu kita bersosial sambil tengok anak-anak kecil tu bermain bola sepak. Prof ini memang pemain bola sepak lah ya? Ya, hobi saja. Bukan pemain, hobi saja. Minat dan memang dalam. Baik,
Baik, kita dah masuk soalan bonus terakhir. Lalu kita dapat maklum balas daripada a few penonton lah. Selalunya sudah kita sendiri juga lah. Mereka kata, ada juga kisah-kisah santai lagi, iaitu kisah seram. Kalau di Indonesia kata mistis malah normal lah kan. Sepanjang bekerja sebagai seorang dosen ataupun syarah ni, ada tak pengalaman mistis yang mistik yang dihadapi oleh Prof sendiri? Ada. Oh, yang tu kita nak dengar tu. Okay. Kalau ada tu yang kita nak dengar. Apa dia tu, Prof? Jadi dulu masa-masa saya menjadi lecturer tu, saya diberi tanggung jawab sebagai pembina kemahasiswaan. Apa maksud pembina kemahasiswaan tu? Menjadi semacam yang memaintain student. Student affairs. Ya, student development lah. Okay. Tapi itu dalam skop fakulti ilmu komunikasi. Ini ada masa awal-awal lah ni? Ini awal-awal jadi lecturer ni. Tahun pertama lah kalau tak silap. At that time, student tu membuat program leadership. Dan selalunya kalau program leadership tu, mereka menginap di luar. 3 hari 2 malam di tempat yang sejuk kah, dekat-dekat gunung kah, macam tu. Ini macam filem-filem macam KKN semua tu ya? Yang kisah-kisah yang kena pergi trip ni. Okay, seru. Ya, pada masa tu memang I jagalah. I ikut dari awal sampai mereka balik. Dosen pembimbing ni? Dosen pembimbing lah. Ya. Pada malam pertama okey. Pada malam kedua mungkin student tu sudah penat kan. Banyak ramai aktiviti, tempat sejuk. Dan mungkin tempat yang kita menginap tu tempat yang jarang ditinggali. Di tempat atas gunung? Di villa. Dia dekat gunung. Wow. Memang sejuk. Penonton boleh visualize sebab dah biasa dengan jangan orang kata plot filem Indonesia yang seram mesti pergi ke perkampungan atas gunung. Betul. Okey, lepas tu ada di sini yang kalau bahasa Malaysia apa ya? Orang kemasukan hantu tu apa nama? Kerasukan. Ya. Mula sana kesurupan kan? Ya, kesurupan. Kita kerasukan. Mula-mula ada satu student kerasukan. Lepas tu I tak ada experience macam nak keluarkan hantu dan orang macam mana ni. Dia jadi macam mana? Menjerit? Dia macam, badan dia macam, Ada juga menjerit. Seorang? Mula-mula seorang. Tapi di tempat yang berbeza, contoh ini dia di bilik. Lepas tu ada juga pada masa yang sama di bagian dewan. Lepas tu ada juga di depan. So ada tiga student yang kerasukan. Takut juga tu. Ya, lepas tu I berdua dengan lecturer. Macam mana ni? Udah, lecturer 1 mencoba mencari warga sekitar lah. Yang mungkin boleh tolong untuk mengeluarkan. Datang warga sekitar tapi tak boleh keluar. Yang lagi satu mungkin macam kerasukan macan ke apa dia tangan dia harimau ya. Harimau. Tangan dia macam tu. And then sudah datang orang itu tak mau keluar juga. Lepas tu, I coba pegang tangannya, I baca Al-Fatihah, ayat kursi, I minta dan keluar dari sana. Lepas tu dia bercakap. Panas. Aja tu bergeser. Tapi bukan suara asli dia, seperti perempuan. Suara dia macam suara lelaki. Panas. Lepas tu ada pola komunikasi yang terbentuk. Antara I juga antara manusia. Dia dekat negeri baru ni. Iya. Saya kata, kamu keluar ya. Kasihan anak ini. Kamu pergi saja ke dunia pemujukan ya. Iya. Memujuk. Lagi negosiasi. Dia keluar. Kasihan anak ini. Dia belum makan. Dia penat. Dia supaya keluar. Lepas tu hilang. Betul hilang. Dia macam lemas lah. Macam tu penat. Lepas tu, tapi masih sedar. Lepas tu, 1 hilang, 2 masih ada. Masuk lagi yang lain. So, total ada 10 students. Akhirnya buat satu-satu lah. Berjaya, Alhamdulillah. Wow. Mungkin ini yang penonton mungkin tak tahu. Jadi pensyarah dosen ni banyak peranan dia kan. Bukan hanya buat. Kau dia komunikasi bawah ni kan. Dengan menyalahkan tu. Kadang-kadang kita kena jadi ahli memahami masalah student, jadi kena ada psikologi. Betul juga. Tiba-tiba ni ada juga peranan sebagai berkomunikasi kan. Ada student tak punya duit, kita juga menjadi solusi. Mencari ni ada lebih daripada 10 peranan selain daripada mengajar kan. Ya. Baik,
itu saja sebenarnya. Podcast sebenarnya ringkas je. Terima kasih sekali lagi Prof. Dr. Rizky Brandana yang sudi datang sebenarnya daripada Jakarta, Indonesia, datang ke studio kita secara khas hari ini untuk shoot podcast Minds untuk episod ketiga. Dan saya percaya dengan ada video ni, mereka-mereka khususnya daripada Indonesia, for example, yang berminat untuk melanjutkan pengajian sarjana ataupun PhD sini dapat mendapat inspirasi daripada kisah ringkas Prof tadi. Kalau mereka berminat nak menghubungi Prof, bagaimana? Okey, sila dengan senang hati boleh hantar email. Email melalui website ada juga kan? Ada. Boleh hubungi. Beliau merupakan seorang pendidik yang saya pun sendiri personally kagumi, inspirasikan, dan banyak juga kerjasama kita. Terima kasih Prof. Harap kita dapat berjumpa lagi. Dan untuk penonton di luar sana, terima kasih kerana sentiasa menonton kita punya Minds Podcast. Sampai jumpa lagi di episod seterusnya. Bye. Assalamualaikum.